Salam sejahtera, anda sedang menonton Bisnes Awani bersama saya Hana Ismail. Majlis Perniagaan EU-Asean Mahu Malaysia dan Kesatuan Eropah memulakan kembali rundingan bagi perjanjian perdagangan bebas FTA Malaysia-EU. Pengarah Eksekutif Majlis Perniagaan EU-Asean Chris Humphrey berkata rundingan semula itu berkemungkinan disambung semula tidak lama lagi. Ia memandangkan kesemua rundingan perdagangan sedia ada akan diselesaikan di bawah Pesuruhjaya Perdagangan EU yang baru dilantik. Cecelia Malmstrm. Humphrey berkata Cecelia telah diberi tugas untuk menyelesaikan kesemua rundingan yang telah EU mulakan. Beliau percaya Malaysia termasuk dalam perkara itu dan berharap perkara tersebut dapat diteruskan tidak lama lagi. EU dan Singapura telah pun memuktamadkan rundingan FTA mereka baru-baru ini. Selain Malaysia, EU juga sedang merundingkan perjanjian itu dengan Vietnam dan Thailand. Katanya EU menyokong liberalisasi perdagangan dan mahu melihat halangan perdagangan dihapuskan, menyokong perjanjian perdagangan perlu diwujudkan antara EU dan ASEAN.